Muhyiddin semakin takut dan menggelabah. Parti Perikatan kalah teruk oleh UMNO DAP pada pilihan raya negeri. Muhyiddin. Oh, Muhyiddin. Cover-cover sikit perasaan takut hang tu. Kalah pilihan raya negeri di tangan UMNO, DAP dan Pakatan Harapan. Kami rakyat ni perhatikan kau, Muhyiddin. Semakin huru-hara, semakin kelengkabut. Semua game politik hang tak jadi. Kenapa Muhyiddin takut sangat orang-orang UMNO, UNDI, DAP pada pilihan raya negeri nanti? Bukankah UMNO dah berkahwin dengan DAP sehingga dapat anak yang ramai? Biasanya darah campuran Melayu dan Cina ni, anak-anaknya cerdik, pandai, handsome, cantik, genius. Kenapa hang takut? Kalau UMNO undi DAP dan DAP undi UMNO. Ya. Kau, Muhyiddin, tahu. Kalau orang Melayu undi DAP, terima DAP, Parti Perikatan, Parti Lebai dan Parti Bersatu terkubur dan pupus buat selama-lamanya tanpa ada batu nisan. Hari ini sangat-sangat lawak dan lucu. Muhyiddin dan Parti Perikatan, Parti Lebai semakin risau apabila slogan-slogan politik baru dilaungkan oleh UMNO dan DAP. Muhyiddin cemburu. UMNO berkahwin dengan DAP, UMNO sokong DAP, UMNO undi DAP. Muhyiddin cemburu. DAP juga akan undi UMNO. DAP kekal menyokong UMNO di Putrajaya. DAP tak sokong Parti Perompak RM600 bilion, Parti Perikatan Muhyiddin. Sebab itu Muhyiddin berasa janggal dan pelik. UMNO boleh membina masjid bersama DAP di Putrajaya. Malah Muhyiddin tak sangka hubungan UMNO dan DAP semakin baik dan semakin rapat, yang mana akhirnya UMNO dan DAP adalah kunci emas kepada kerajaan Anwar Ibrahim dan Kerajaan Agung yang sangat-sangat powerful di Putrajaya. Muhyiddin berasa pelik dan hairan apabila ada orang Cina dalam DAP, orang India dalam DAP, orang Melayu dalam DAP sokong Melayu UMNO dan undi Melayu UMNO. Muhyiddin hairan, pelik, bingung, pening-pening lalat apabila ada orang Melayu dalam UMNO menyokong pemimpin Cina, Melayu, India, Sabahan, Sarawakian dalam DAP. Muhyiddin, ini tahun 2023, Ma. Ini bukan tahun 1969 yang dulu-dulu.
politik perkauman sempit, politik rasis, politik agama ekstremis sudah tidak laku, sudah tidak dibeli oleh orang Melayu, Cina, India, Sabahan dan Sarawakian, Muhyiddin. Sebab itu kamu kalah PRU 15, sehingga kamu jadi gila tak dapat angkat sumpah sebagai Perdana Menteri ke-10, sehingga kamu tak boleh move on Anwar Ibrahim berjaya mendapat sokongan majoriti daripada UMNO, DAP, PKR, Amanah, Parti Sabah, Parti Sarawak. Saya sangat suka dengan kempen politik UMNO undi DAP, DAP undi UMNO. Ini membuktikan Muhyiddin sudah gagal untuk memecah belahkan UMNO dan DAP. Muhyiddin gagal untuk menghuru-harakan politik Malaysia menggunakan sentimen anti UMNO, anti DAP. Kalau Muhyiddin perasan, selepas Datuk Sri Anwar Ibrahim berjaya angkat sumpah jadi Perdana Menteri ke-10 di istana yang di Pertuan Agong, ramai penyokong-penyokong Parti Perikatan, Parti Lebai, Parti Bersatu beralih sokongan kepada kerajaan UMNO, DAP, Pakatan Harapan, PKR, Amanah, Parti Sabah, Parti Sarawak di Putrajaya. Kenapa? Hal ini kerana UMNO semakin popular, DAP semakin popular. Plot twist percaturan politik UMNO dan DAP amat disukai oleh rakyat apabila kedua-dua parti yang sebelum ini bermusuh bergabung membentuk kerajaan perpaduan untuk mengangkat Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri ke-10. So, saya faham perasaan Hang Muhyiddin. Hang takut kalah pilihan raya negeri jika penyokong DAP, ahli DAP, pengundi tegar DAP mengundi UMNO pada pilihan raya negeri nanti. Saya faham perasaan Hang Muhyiddin. Hang takut kalah. Jika orang Melayu undi dan sokong DAP untuk menang besar pilihan raya negeri yang bakal berlangsung paling lewat bulan Ogos ini. So, menggunakan propaganda politik anti DAP, anti UMNO ini sebenarnya memakan diri kamu, Muhyiddin. Parti Perikatan berpecah belah, Muhyiddin. Parti Perikatan tidak disokong oleh orang Cina, orang India. Malah orang Melayu pun dah tak sokong. Sebab kamu ada skandal rompakan, ada kes jenayah rompakan dalam Mahkamah Malaysia. 7 kes jenayah. Orang Melayu, Cina, India, Sabahan, Sarawakian sangat benci dengan kamu tau, Muhyiddin. Parti Bersatu, Parti Perikatan, Parti Lebat. Sebab kamu tipu SD di Istana Agong. Kamu main politik perkauman sempit, politik agama rasis yang sangat-sangat menjijikkan dan meloyakan. Populariti Parti Bersatu, Parti Perikatan selepas kalah PRU 15 di tahap sangat-sangat teruk, Muhyiddin, di tahap grade D.
sangat-sangat tercorot. Sebaliknya, sejak UMNO dan DAP, berdamai, berpuluh-puluh juta rakyat sangat gembira melihat perdamaian politik UMNO dan DAP yang sangat kamu takuti, Muhyiddin. Ialah apabila UMNO undi DAP, DAP undi UMNO, susahlah Muhyiddin nak jadi Perdana Menteri ke-11. Susahlah Perikatan Parti Bersatu Parti Lebai nak berkuasa semula di Putrajaya, nak menang pilihan raya negeri. Maka bertitik tolak daripada perkara tersebut. Muhyiddin perlu bersedia tumbang dan kalah teruk pilihan raya negeri yang tak lama lagi diadakan. Sangat-sangat bahaya kedudukan Muhyiddin, Parti Bersatu, Parti Perikatan Parti Lebai, jika UMNO mengundi DAP pada pilihan raya negeri kelak. Sangat bahaya kedudukan Parti Bersatu, Parti Perikatan Muhyiddin, kalau orang Cina, India, Melayu, DAP undi UMNO pada pilihan raya negeri nanti. Are you ready, Muhyiddin, kalah pilihan raya negeri seperti mana kau kalah mengejut? PRU15 di tangan UMNO, DAP, Pakatan Harapan. Sakitkan perasaan sendiri, Muhyiddin. Tumbang kerajaan Perikatan di Putrajaya kerana perkahwinan UMNO, DAP, Pakatan Harapan di Istana Agung yang sangat-sangat bahagia dan direstui oleh rakyat. Koyak mental kan? Koyak rabak. Tertekan, stres. Muhyiddin, macam-macam parti perikatan, UMNO undi DAP, DAP undi UMNO. Itulah hang Muhyiddin. Suka gali lubang kubur sendiri untuk hancurkan Parti Perikatan Parti Lebai, Parti Bersatu yang nyawa-nyawa ikan. Saya ingin bocorkan maklumat sulit ya kepada seluruh dunia, kepada 32 juta rakyat. Muhyiddin berasa pelik dan hairan. Orang-orang UMNO yang akan mengundi DAP akan menyebabkan Perikatan kalah teruk pilihan raya negeri. Muhyiddin sangat-sangat takut hari ini apabila DAP sendiri memulakan kempen. Orang Cina DAP, orang India DAP, Melayu DAP wajib undi UMNO. Maka di sinilah permulaan tsunami politik UMNO, DAP dan tsunami politik Anwar Ibrahim akan terus menghancurkan Muhyiddin, Parti Bersatu, Parti Perikatan, Parti Lebai buat selama-lamanya. Mark my word ah, Muhyiddin, masin ni mulutku. Kau confirm kalah sebab orang Melayu UMNO dah tak nak undi Parti Perikatan, Parti Bersatu, Parti Lebai sebab parti kamu ni nak hancurkan UMNO, nak hancurkan Raja-Raja Melayu, pengkhianat, petualang, perompak, penyamun, penyangak. Orang Cina DAP, India DAP, Melayu DAP tak sokong kamu, tak sokong, tak nak undi Parti Bersatu, Parti Perikatan, Parti Lebai sebab tu kau meroyan jadi orang gila. Secara logik percaturan real politik, adalah sangat hebat kempen politik UMNO yang mahu undi DAP pada pilihan raya negeri nanti. Lagi hebat penyokong dan pengundi DAP bakal
undi UMNO pada pilihan rakyat negeri juga. Maka ini adalah tanda-tanda kiamat besar. Muhyiddin, Hadi Bawang, Parti Lebai, Parti Bersatu, Parti Perikatan bakal kena tapau, gulung tikar, kena bungkus, hancur kalah pilihan raya negeri. Checkmate. And masuk perangkap 100 kali. Muhyiddin yang semakin takut kalah pilihan raya negeri. Kerana orang-orang UMNO dan orang-orang DAP tidak akan undi Parti Bersatu, Parti Perikatan, Parti Lebai pada pilihan raya negeri nanti. Checkmate and masuk perangkap 100 kali. Muhyiddin yang semakin kelengkabut, semakin huru-hara, semakin takut melihat kerjasama politik UMNO dan DAP yang semakin kuat, yang semakin powerful, boleh menghancurkan dan mengalahkan Parti Bersatu, Parti Perikatan, Parti Lebai seperti mana UMNO dan DAP berjaya hancurkan kerajaan Perikatan di Putrajaya pada PRU 15 lalu. Untuk makluman kamu Muhyiddin, UMNO dan DAP adalah kingmaker baru politik Malaysia. Yang menjadi punca utama, kamu jadi PM tepi di tepi longkang Istana Agong sampai hari ini. Penjara Kajang, penjara Sungai Buloh. Kirim salam rindu ya Muhyiddin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sekian. Terima kasih.